yang bukan-bukan ya. Tak henti-henti 24 jam tengok telefon aja lah. Tak henti-henti tengok Instagram lah, WhatsApp lah, Facebook lah. Hii, cuma tengok jam tu dah kok apa. Amo kita pergi semayang dulu. So kira tengok telefon aja 24 jam. Jom, solat dulu. Lepas solat kan tengok balik telefon ya. Ah, bagus. Jomlah.